main sini tu. Ush ush ush. Agak dah pergi jauh ni. Mendung ni boleh ni. Kau pandah molek-molek. Lepo depan tu, lepo depan-depan ni. Muka agak slow. Sebab benda ikan-ikan main bawah. Dia kena gulung gitu ekor. Tengok kelepo ni ni. Pegang ni sir. Hot toh, boleh jauh, boleh jauh tu. Oh. Jauh depan tu. Oh, jauh tu. Gila elu tunggu dulu jatuh bawah. Mana pula? Oh, takkan makan tu. Mau pegang kan? Oh, pegang sini. Tengok ni. Dua jari depan, dua jari belakang. Ni, dua depan, dua belakang. Tengok ni. Dua depan, dua belakang. Mu nak tu, tarik se. Bila mu nak lepo, lepas tu lepas. Oh, tak payah ajah-ajah dah. Tengok orang main buk. Berangin gini, payah. Oh, boleh, boleh. Mana? Boleh? Oh, boleh lalu. Boleh lalu. Oh, sedap eh. Kara, kara. Akak atas, akak atas. Tu. Layang-layang lu, layang lu. Oh, besar lah ni. Akak lu, akak lu, akak lu, akak lu, akak lu. Boleh lalu. Akak lu. Oh. Aku ajar mu tu. Aku mu tak boleh lu. Eh, buat belakang itu bahaya. Patah, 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 patah. Wih, wih tu. Oh. Oh, gitu. Oh, dah, dah. Mak masuk dua jari mu dalam tu. Malah yang buat gini lah. Masuk jari pegang gini. Ni, tengok ni. Oh. Sebelum jaga ni, ada pertengahan diri. Masuk, masuk, masuk habis jari dalam. Masuk lagi. Masuk lagi. Oh, kepik, kepik, kemah, kepik, kemah, oh, kepik, kemah. Oh, gini. Oh, biji duduk gitu. Oh. Oh. Akak lagi, pasang. Oh. Sedua, tiga. Dia kena kelabu gitu. Oh. Eh, kelabu. Cabuk lah. Kedok ti cabuk. Cabuk tu. Berat mengai ke ti cabuk dok ti. Tengok ni orang pakai pelayan cabuk. Oh, tudung kena kena kala kuning. Oh. Tengok ni orang cabuk ni. Oh, oh toh. Oh, pakai payah. Kabo dah kan ada. Oh, kocok gini dak sedap eh. Tengok ni ni, tengok ni. Melepo. Oh. Tunggu jatuh bawah dulu. Mu ben tu gi tali. Ben tutup gi ha. Pi jatuh bawah rapak dulu. Oh, tali bergeti tu baru tutup. Lepas tu kan rasa slow. Main bawah eh. Buat gerak-gerak sikit. Oh, gerak-gerak sikit gitu. Ya kedok. Sapoh tu. Tak lawan pun. Toh, kata toh. Kalau ikan je lawan tu. Lepok molek tu nampak pokok kat atas tu. Ni lepok kat tepi ni. Ni. Oh gitu. Bah gambang kali lepok. Bunyi gitu bung bung tu tu bekeh. Kok bunyi bung bung. Oh, kok gitu. Tapi abi kau ke depanmu. Ayo lari lari ke joi kok. Mbe lari untuk tempat situ. Tak tunggu jalan selu-selu mula. Carilah. Ikon kau depanmu. Sini ada tu apa ni udang aku igat ah. Mana? Lobster aku igat ada sini. Mana igat gana je? Igat gana upang lah. Kena pakai upang, orang pakai bumbu sini. Pakai bumbu. Oh, boleh eh. Eh, boleh eh. Oh, eh. Oh, eh. Ikan dia. Pikok. Oh, ke ikan dia eh. Oh. Oh, tu kan kau. Ya dah dia. Oh. Oh, pikok. Pikok, pikok, bukan wigok. Pikok. Ikan ni. Kau masak ikan ni. Lah, aku boleh kat dia. Mana ada hok mau boleh adi pas sini.
aku tahu ini nyelai-nyelai aku pah pojok ni. Bijak sangat, laju sangat dia mari pas sini. Oh wah. Oh, bahaya bahaya bahaya. Ada lagi. Tak banyak. Teramai masa dia banyak lepa boleh. Oh, cok.